2 maut, 20 cedera selepas sebuah pesawat kecil Vans Aircraft RV-10 terhempas di bumbung sebuah gudang di California Selatan pada jam 2.15 tengah hari Khamis waktu tempatan. Menurut penyiasat Kemalangan Lembaga Keselamatan Pengangkutan Kebangsaan NTSB Elliot Simpson, setakat ini identiti mangsa masih belum dapat disahkan. Jelasnya pesawat itu berlepas dari landasan sekitar 2 petang namun tidak lama kemudian juruterbang membuat panggilan untuk melakukan pendaratan cemas. Setakat ini masih belum jelas sama ada pesawat tersebut mengalami masalah teknikal sebelum terhempas kerana siasatan masih dijalankan. We'll obviously be looking at the wreckage tomorrow on scene within the factory, documenting as much as we possibly can. We'll be walking around trying to get video camera footage, talking to witnesses. We'll be extracting the electronic data that's on board. And then from there we'll remove it and we'll do a far more forensic investigation in a remote facility. Tambah Simpson lagi, pihaknya akan meneruskan siasatan di lokasi sebelum memindahkan pesawat itu untuk pemeriksaan lanjut. Laporan awal dijangka dimuat naik dalam laman web NTSB dalam masa 14 hari, manakala laporan akhir dijangka mengambil masa 12 hingga 18 bulan untuk disiapkan.